Khairi Jamaluddin berkata beliau sudah bersedia hadapi pertarungan paling sukar dalam kerjaya politiknya apabila berdepan pertembungan tujuh penjuru untuk kerusi Parlimen Sungai Buloh. Khairi menegaskan setiap undi yang diberikan kepadanya merupakan undi untuk Perdana Menteri sementara Ismail Sabri Yaakob. Ketika ditanya sama ada pencalonannya di Sungai Buloh direka untuk menamatkan kerjaya politiknya, Khairi berkata beliau belum bersedia untuk bersara. Sebelum ini, Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Muhammad Hassan dilaporkan menafikan dakwaan meletakkan Khairi di Sungai Buloh sebagai percubaan untuk menamatkan kerjaya politik Menteri Kesihatan itu. Muhammad berkata parti itu menganggap Sungai Buloh sebagai kerusi selamat memandangkan masyarakat Melayu merupakan 70% pengundi.